Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadis Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi al-athhar ashabil abrar ajma'in wa la hadrat sultan awliya wa salihin Sayyid Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirral aziz wa amadanallahu biimdadi wa anasana biharakati wa nafa'ana bibarakati wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan syekhuna mursyidina wa rabituna as-Sayyid Afifud Dimi Abdul Qadir Mansuruddin Qadir Jalan Baghdadi syahidillahu lahum al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu natawajjahu ilaika binabiyyika nabiyina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyi rahmah. Ya Rasulullah, inna natawajjahu bika ila rabbina fi taysiri jami' umurina fi qadaya hajatina wa fi shifai amradina wa fi mautina ala al-iman wal islam wa husnil khatimah wa bi ru'yati nabiyina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna ya mufahima Sulaiman fahimna. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana. A'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Syukur pada Allah SWT yang telah mengizinkan kita untuk hari ini kita berpuasa pada hari yang ke-8. Hari ini sudah hari ke-8 kita puasa Ramadan 1441 Hijrah bersamaan dengan 1 hari bulan Mei tahun 2020. Ya Allah, syukur padamu ya Allah yang kau telah mengizinkan kami berpuasa sehingga pada hari ke-8 Ramadan ini. Terimalah puasa kami sepenuhnya daripada awal sampai hari ini. Dan demikian juga kampanyakan umur kami dalam sihat walafiat sehingga dapat kami sempurnakan puasa Ramadan sampai ke akhirnya dalam keadaan kau meridai kami dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, pada semalam kita telah membicarakan tentang muhasabah kita tentang puasa Ramadan kita. Yang di mana kita telah mengatakan muhasabah kita ialah kita melihat kepada apakah natijah yang kita dapat dari puasa Ramadan. Puasa Ramadan natijahnya ialah untuk mencapai darjat taqwa. La'allakum tattaqun. Semoga kamu menjadi orang yang bertakwa. Dan sifat orang bertakwa itu ialah yaitu seperti mana yang telah disebutkan, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Telah berjayalah orang beriman, yaitu orang yang khusyuk dalam solat. Kita dah sebutkan khusyuk dalam solat ini merupakan roh daripada ibadat solat kita. Arti katanya lain, kalau kita solat dengan tanpa khusyuk, ibarat seperti solat kita tu mati, tidak ada roh. Kalau dah tak ada roh tu, maaf kata, dah jadi mayat. Jadi kalau dah jadi mayat, tak ada faedahnya. Jadi sebab tu di sini kita setelah kita berpuasa, kita kena cek balik kita punya solat kita. Ada tak dia punya improvement dia? Ada tak dia meningkat dia punya cara ibadatnya? Kita memang dah solat dah dulu pun, tetapi sekarang ini solat kita ini ada tak dia membawa kepada khusyuk ataupun membawa kita lebih kepada tunduk kepada Allah Ta'ala. Dan kita telah mengatakan bahawa orang yang solat itu, apabila dia solat, tak semua orang dapat sama pahala dia.
ada dapat 1/10, ada dapat 1/3, ada dapat 1/2, mengikut kepada khusyuknya dalam solatnya. Dan begitulah kita telah sebutkan dalam pelajaran kita, bahawa dalam solat ni kita jaga kita punya tumakninah, rukuk sujud, jangan kelang kabut. Jangan jadi macam solat kena kejar hantu. Solat yang seperti itu, yang tak ada tumakninah, tidak diterima Allah, kerana tak ada tak sempurna rukunnya. Bahkan dia dinamakan oleh Nabi SAW sebagai pencuri di dalam solat. Ya, begitulah dia para jemaah yang telah mengikuti program kita online Tazkirah Ramadan kita pada hari semalam. Hari ini kita menyambung. Jadi Ustaz, kalau kita nak solat dengan khusyuk ni macam mana? Kita telah menyebutkan di antara para alim-alim ulama yang melakukan solat dengan khusyuk, seperti mana yang telah kita sebutkan tentang Hatim Al-Balkhi, seorang wali Allah dan ulama. Beliau ditanya oleh seorang ulama juga yang bernama Asim, bagaimanakah kau salat? Maka dia pun mengatakan, apabila aku salat, aku meletakkan hati aku ni betul-betul berada di hadapan Allah. Memanglah kita ni semayang ni menghadap pada Allah Ta'ala. Jadi kita ni sedang Allah Ta'ala menyaksikan kita. Macam mana perasaan kita kalau kita disaksikan oleh kamera-kamera yang ada di kiri kanan kita? Kamera kau jangan main-main. Ini semua nanti kalau buat silap nanti dia tangkap ni. Nampak? Kita dah tahu itu daripada manusia. Ini kan pula daripada Rabbul Alamin, Allah yang maha berkuasa atas alam seluruhnya. Jangan kata jasmani kita, hati kita pun dilihatnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita letakkan perasaan hati kita menghadap Allah Ta'ala, dan kita letakkan diri kita seolah-olah kita di atas titian Siratul Mustaqim. Jambatan Siratul Mustaqim, kanan kita syurga, kiri kita neraka, dan belakang kita ni tengah tunggunya malaikat maut nak ambil nyawa kita. Habis saya solat, dia nak cabut dah roh kita ni. Macam mana perasaan kita? Kalaulah kita didatang oleh malaikat maut, aku bagi kau 5 minit untuk solat. Sudah tentulah bila kita solat itu, kita terus perasaan hati kita tertumpu pada Allah, dengan penuh harapan minta ampun pada Allah, dengan penuh rendah diri dan penghinaan. Itulah dia tuan-tuan. Jadi begitulah dia, kita di dalam masa solat kita usahakan untuk kita bawa perasaan kita sedemikian. Maka Al-Imam Syekh Maulana Zakaria Al-Ansari, iaitu seorang ulama Syekhul Hadis yang telah menulis kitab Fadailul A'mal, telah mendatangkan beberapa perkara yang penting dijaga oleh orang yang nak mendapatkan solatnya khusyuk. Pertama sekali, kita kena jaga kita punya makan. Makan kita ni jangan terlebih kenyang. Bila dah terlebih kenyang, kita punya khusyuk pun dah hilang. Seperti mana sabda Nabi SAW, ringankan belakangmu dan perutmu. Apa mana ringankan belakang? Mana bebanan kita, fikiran kita ini ringankan. Yelah, kita banyak bisnes ni, banyak kita punya lubang bisnes. Bagus ni. Betul. Tapi dah bila banyak sangat jadi beban, dia akan terbawa-bawa dalam kita punya solat. Sebab tu ringankan, jangan terlalu berat sangat. Yang mana boleh-boleh, yang tak ada sudah. Jangan kita jadikan jadi satu masalah besar. Sampai dalam solat pun kita fikirkan masalah kerja. Dan ringankan perut kamu. Ringankan perut tu, mana yang bila makan tu jangan berlebihan. Makan sekadar kita perlu. Lebih-lebih sekarang ni kita buka puasa. Kita buka puasa, kemudian kita makan sampai ke dada kita. Bila semayang tarawih, dah mula kita mengantuk dah. Jangan cakap tarawih lah, semayang maghrib pun dah mula dah mengantuk. Kenapa? Pasal perut dah kenyang. Macam, maaf kata, macam ular sawa. Perut dah kenyang, terus tidur. Jadi mengantuk dia. Jadi macam itulah dia, para jemaah sekalian yang dimuliakan Allah. Kita buka puasa pun, sekadarnya kita perlu. Jangan berlebihan. Ya, kita jaga kerana aku nak solat khusyuk. Jadi itu pertama. Keduanya, makanan tu perlulah yang halal. Halal tu maknanya tidak ada campur-campuran yang na'udzubillah, yang haram atau yang syubhat. Jadi makanan yang haram, yang syubhat, dia akan jadikan hati kita gelap. Bila hati kita gelap, maka kita nak salat pun tak dapat khusyuk. Itulah akibatnya kerana makanan yang haram ataupun daripada kita punya makanan hasil kerja yang haram atau yang syubhat. Dan yang ketiganya,
apabila kita mendirikan solat, kita jagalah tata tertibnya. Nah, tata tertib ini telah digariskan oleh para alim-alim ulama seperti mana yang disebutkan oleh Syekhul Hadis, iaitu Maulana Zakaria Al-Ansari rahimahullah ta'ala. Semoga Allah ta'ala merahmati rohnya dan meninggikan darjatnya dan dilimpahkan keberkahan ilmunya kepada kita. Dengan niatnya tersebut kita hadiahkan pada beliau suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya. Ada 12 perkara yang digariskan untuk supaya diambil perhatian bagi orang yang nak mengerjakan solatnya khusyuk. Dalam masa nak kerjakan solat itu, yang pertama sekali kata beliau ilmu. Ilmu sesuatu ibadat. Itu sudah setentunya. Kita nak apa pun kena ada ilmu. Kita nak keduniaan pun kena ada ilmu. Nak jadi doktor pun kena ada ilmu. Kita nak jadi cikgu pun kena ada ilmu. Nak jadi ahli meniaga pun ada ilmu. Nak jadi orang yang solat khusyuk pun kena ada ilmu. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Kena belajar ya. Kita Masya Allah banyak masjid-masjid kita semua. Banyak ustaz-ustaz kita, ustaz-ustazah kita. Kita hadir majlis ilmu. Kita mengenal mana yang fardu, mana yang sunat, mana yang makruh, mana yang membatalkan solat kita. Itu kita kena belajar. Jadi kalau kita tidak tahu, kita buat perkara yang membatalkan solat, apa yang kita solat semua jadi sia-sia. Kenapa? Solat sudah batal. Kenapa? Karena kau buat perkara dalam solatnya membatalkan solat. Ini tuan-tuan dan puan-puan ya, kita perlulah belajar ya. Sebab tu di sini dianjurkanlah ikutlah program menghalausi solat di mana-mana asatizah kita yang adakan. InsyaAllah kalau kita ada kesempatan pun kita akan melalui perkara tersebut insyaAllah. Dan demikian juga yang kedua ialah wuduk. Ni kita mengambil wuduk. Jadi dalam masa wuduk ini, kita selain daripada membersihkan anggota kita yang wajib kita basuh. Dan wajib tu biar sempurna. Mencuci muka kita, tangan sampai ke siku ya, dahi, rambut kita sapu, dan demikian juga kaki kita sampai ke buku lali. Dan bersihkan juga hati kita. Hati ni nak kena bersih juga. Bukan kita zahir saja. Allah Ta'ala tidak lihat hanya pada zahir. Allah lihat pada hati. Inna Allah la yanzur ila suwarikum wa amwalikum, walakinna Allah yanzur ila qulubikum wa amalikum. Allah tidak lihat pada rupa kamu ataupun harta kamu, tapi Allah lihat kepada hati kamu. Hati ini nak kena bersih. Buang sifat-sifat riak, ujub, megah, sombong, takbur, hasad, dengki, semua buang. Sifat geram, dendam pada orang semua buang. Bersihkan hati kita. Bila hati itu bersih, maka senanglah kita dapat khusyuk masuk dalam hati kita. Kalau hati kita dah penuh, macam cawan, gelas, dah penuh dah dengan kopi, kita tuang apa pun dia tak boleh masuk sebab dia akan tumpah. Kenapa? Dah penuh dah. Jadi hati itu kena kosongkan dulu. Bersihkan, basuhkan dengan sabun, basuhkan dengan berus. Dah bersih, kemudian baru kita isikan dengan nur ilahi, cahaya ilahi. Baru dapat kita khusyuk dalam solat kita. Jadi begitulah dia para jemaah sekalian. Bersihkan hati kita. Macam mana ustaz kita nak bersihkan hati kita? Kena banyak istighfar. Istighfar, minta ampun pada Allah. Ini bulan Ramadan, bulan pengampunan. Allah buka pintu pengampunan seluas-luasnya. Siapa yang nak minta ampun, aku nak ampunkan. Siapa nak bertaubat, aku nak terima taubat dia. Siapa ada hajat, aku nak sampaikan hajat dia. Allah tanya kepada kita. Siang dan malam Allah bertanya pada kita. Lebih-lebih lagi pada sepertiga malam yang terakhir, waktu kita salat tahajud, kita minta pada Allah, ya Allah, bersihkanlah hati kami ni, ya Allah. Buangkanlah hati kami sifat riak, ujub dan semua megah, semua takbur, ya Allah. Buangkanlah semua. Minta pada Allah Ta'ala. Tapi kena usahalah juga. Jangan ada simpan dalam hati, geram aku dengan dia. Nanti aku dendam dia. Jangan, sudah buang sudah. Bersihkan hati kita. Di malam Lailatul Qadar, Allah Ta'ala mengampunkan semua hamba-hamba yang beriman, yang beribadat pada Allah, melainkan 4 orang. Di antara 4 orang tu Nabi SAW sebut ialah
orang yang dendam, yang ada simpan dendam, geram pada kawan dia, saudara dia. Dia ada simpan rasa tak puas hati dia. Orang macam ini Allah biarkan dia dengan dia punya masalah dia. Allah Ta'ala tidak ampunkan dia. Nampak tuan-tuan? Rugi kita. Kita bulan Ramadan ni kalau bila kita nak dapat pengampunan Allah, Allah Ta'ala jadikan awal Ramadan tu rahmah, dan pertengahan Ramadan tu dengan keampunan, dan keakhiran Ramadan itu dengan kelepasan dari api neraka. Minta kepada Allah SWT, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Bersihkanlah hati-hati kami daripada sifat riya, ujub dan sum'ah, sombong dan takbur, hasad dan dengki, tamak dan haloba, dan sekian sifat-sifat yang tercela. Buangkanlah nafsul ammarah, lawamah dan mulhamah dari hati kami. Masukkanlah hati kami dengan sifat nafsul mutmainnah, radiyah, mardiyah dan kamilah. Masukkanlah hati kami sifat cinta padamu, rasul dan rasulmu, dan cinta pada amal-amal salih yang mendekatkan kami kepadamu. Dan masukkanlah hati kami sifat ikhlas, sifat rida, syukur, sabar, tawaduk dan khusyuk dalam solat kami, ikhlas dalam semua amal ibadat kami, ya Rabbal Alamin. Dengan berkat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amin. Kita mintalah kepada Allah SWT. Allah Ta'ala tu dia sangat pemurah dan sangat memberi. Tapi kita kena minta lah. Kita tak minta, apakah Allah SWT nak beri? Tapi selain pada kita minta pun, kita pun kena usahakan dia juga. Dan demikianlah juga dalam kita untuk dirikan solat ni, kita jaga pakaian kita. Pakaian kita hendaklah pakaian daripada yang halal, pakaian yang bersih, pakaian yang sopan, bersih, halal. Kita nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Maaflah ya, kita nak keluar berjalan, kita pakai cantik-cantik. Kita nak pergi rumah orang kahwin macam kita nak kahwin. Allah maaf ya. Tapi bila kita menghadap Allah Ta'ala, kita compang-camping saja. Alah, tak apa, yang penting dah tutup aurat. Ya betul lah tutup aurat. Tapi kau punya telekong tu kalau buang kat sungai, ikan pun timbul. Kenapa? Dah 3 bulan tak basuh. Maaflah ya. Bukanlah semua orang macam tu, tapi ada macam tu juga. Macam tu juga kaum bapa kadang-kala hanya pakai singlet kontut aja, Allahu Akbar. Mas tergantung mi dia. Allah, astagfirullahalazim. Apa hal ni? Yalah itulah dia. Dia anggap semayang tu tak ada apa. Dia menghadap pada Allah tu tak ada apa. Biasa. Astagfirullah. Kita nak menghadap pada pembesar pun kita yang pakai cantik-cantik. Nak keluar rumah pergi MRT pun cantik-cantik. Kita nak menghadap Rabbul Alamin, Raja sekalian alam. Kita biasa-biasa. Tak malu ke engkau? Macam mana perasaan kita dengan Allah? Begitulah Allah pun dengan kita juga. Kita pun tak ambil berat dengan menghadap Allah. Allah pun tak mengambil berat dengan kita. Biarlah engkau, lantaklah engkau. Allah. Maaflah tuan-tuan dan puan-puan ya. Sebab tu kita jaga pakaian kita kalau boleh yang baik, yang bagus. Imam Hanafi rahimahullah ta'ala, bila dia nak salat, dia pakai baju yang berharga 200 dirham. Wow, mahalnya. Ya, muridnya bertanya, Pak Imam nak ke mana? Aku nak menghadap Allah. Tengok, macam tu orang yang mengenal Allah. Sebab tu Allah Ta'ala mengatakan, orang-orang ni, manusia ni, mereka tak menganggap Allah. Orang kata, tak memperdulikan Allah Ta'ala. Wa ma qadarullaha haqqa qadri. Mereka tak mengumpamakan Allah. Seperti seolah-olah, maaflah, menghadap tembok, menghadap dinding saja. Astagfirullah. Itu macam mana nak dapat khusyuk? Kita pakai yang baik, pakai yang cantik, pakai mi atar. Kalau sekira kita tak puasa, pakai mi atar. Sebab dalam masa berpuasa, pakai mi atar, dalam mazhab Syafi'i, makruh hukumnya. Sebab dia boleh membangkitkan perasaan nafsu. Sebab tu dimakruhkan. Tapi dalam mazhab lain, Allahu alam. Jadi begitulah dia. Kita jaga pakaian kita. Pakaian daripada hasilnya halal, yang menutup aurat, dan pakaian yang baik. Dan demikian juga pakaian yang tidak membawa kepada kemegahan. Pakai itu bukan nak tunjuk megah, cantik, aku hebat, orang lain tak. Bukan. Pakai itu kerana nak menghadap pada Allah SWT. Dan yang keempatnya, jaga waktu. Waktu salat ini jangan kita lambat-lambatkan. Kita jangan ambil lewa, alah tak apalah, nantilah lambat lagi, alah ni baru masuk azan, alah ni lagi 1 jam lagi. Kau ni nak sembahyang bila? Nantilah ada masa lagi. Nanti lagi 5-10 minit nak habis waktu, baru kita kelang kabut, baru ambil wuduk nak sembahyang.
Ini namanya sembahyang orang munafik. Apa kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam? Orang yang melambat-lambatkan solat dia itu adalah orang munafik. Yang lambat-lambatkan dia. Dia sengaja. Nantilah. Jadi kita ke kaum bapa, kaum ibu, ke abang, kakak, adik-adik semua. Ingat ya, bila kita sembahyang, jaga waktu. Kalau boleh, awal waktu. Sebab itu Nabi SAW ditanya oleh sahabat, apakah amalan paling baik sekali? Maka Nabi jawab, amalan paling baik, as-salatu fi awali waktiha. Salat di awal waktunya. Yelah awal waktu tu azan, ambil wuduk, kita sembahyang. Itu kalau kita kat masjid, Alhamdulillah, memang awal waktu semua. Tapi kalau kita sekarang masjid tak buka, kita di rumah, kita pun tak ada apa, kita dah dengar azan, kita terambil wuduk sembahyang. Alah, baru masuk waktu, alah nanti. Itu sifat orang munafik, na'udzubillah. Kadang-kadang tak apalah. Jarang-jarang memang berlaku juga. Kita terlalu sangat sibuk ke apa. Tapi bukanlah tiap-tiap hari macam tu. Maaflah ya. Jadi kita kena awas diri kita. Tengok periksa. Aku ni sembahyang ni, ustaz cakap ni kena aku ni. Aku selalu suka lambat-lambat. Astagfirullah. Minta ampun kepada Allah. Allah tu maha pengampun. Dari hari ni, aku nak jaga waktu solat. Mesti nak solat pada awal waktu. Itulah dia tuan-tuan, kita jaga. Dan demikian juga kita menjaga hati kita. Dalam masa kita waktu solat itu, dengan penuh perasaan, gerun, takut, menghadap pada Allah Ta'ala. Iaitu cucu Sayyidina Ali radhiyallahu an, yang bernama iaitu Sayyid Ali Zainal Abidin. Nama dia Ali bin Husain lah, bin Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajmain. Beliau ni bila dengar azan saja mukanya sudah pucat, sudah lain dah. Orang bertanya, "Ya Syekh, kenapa engkau macam ni?" Kau tak tahu ke? Ini sekarang sudah panggilan Allah Ta'ala. Masya Allah ya. Orang-orang yang sudah tinggi ma'rifatnya kepada Allah, dia sudah rasa dah gerunnya apabila dengar azan. Kita dengar azan pun macam dengar sandiwara je. Allah, astaghfirullahalazim. Ya Allah, ampunkanlah kami. Maafkanlah kami atas kelemahan kami, ya Allah. Tanamkanlah rasa gerun hati kami mendengarkan panggilan-Mu, ya Allah. Untuk kami menunaikan akan apa yang Kau seru pada kami, ya Rahman. Dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin, ya Rabbal Alamin. Jadi begitulah dia para jemaah sekalian. Jaga waktu solat. Jangan kita lambat-lambat. Bahkan jangan kita sampai keluar pada waktu solat. Apa kata Nabi SAW serta riwayat hadis yang di mana diriwayatkan Nabi pernah bersabda, sesiapa yang mengqada satu solat dengan sengaja tanpa uzur syarak, maka dia qada, bukan dia tak solat, dia qada. Mana dah habis waktu asar, dia baru masuk maghrib, baru dia sembahyang asar. Dah habis waktu zuhur, kemudian dah masuk asar, baru sembahyang zuhur. Ini qada. Maka dia akan duduk dalam neraka selama satu huqbah. Satu huqbah itu ialah 80 tahun. Na'udzubillah. Satu huqbah 80 tahun. Dan satu hari di akhirat sama seperti 1000 tahun di dunia. Masya Allah. 80 tahun tu kalikan berapa tuan-tuan? Kalikan 355 hari. Jadi kalender Islam kita 355 lah. Dan kemudian 355 hari itu kalikan pula dengan 1000 tahun lagi. Allah. Beberapa lama nak duduk neraka kerana satu waktu salat yang dia qada dengan sengaja tanpa uzur syarak. Uzur syarak tu ditanya oleh sahabat, apa dia ya Rasulullah? Nabi SAW kata, tertidur atau terlupa. Tertidur ialah sekali-sekala lah. Kadang-kadang, jarang-jarang dia tertidur. Ialah betul lah. Penat kerja, malam balik penat. Ialah mungkin dalam sebulan sekali, mungkin dalam 2-3 bulan sekali. Itu biasalah. Manusia ada kelemahan. Tapi kalau dah tiap-tiap hari, sembahyang subuh pukul 8, ini bukan tertidur. Ini penyakit ini. Kenapa? Oh, aku selalu tidur malam lambat. Nampak? Jadi kamu tidur malam lambat, subuh pun terlepas. Kalau gitu, haram tidur lambat. Kenapa Ustaz? Sebab dengan tidur lambat membawakan kamu meninggalkan salat subuh pada waktunya. Jadi kena usaha tidur awal. Jangan tidur lambat pukul 2 pagi, tidur pukul 3 pagi. Duduk depan FB, duduk depan televisyen, duduk dengan berbual kawan. Kemudian bila sembahyang subuh, tertidur. Itu bukan alasan. Tapi ialah kalau orang bekerja, penat balik, itu sekali-sekala memang itu masuk akal. Dan kalau dia terlupa.
Terlupa tu maknanya dia ni selalu awal waktu solat, alhamdulillah bagus. Tapi satu hari dia sibuk kerja, dia pun rasa macam dia dah solat dah. Pasal selalu dia solat pun awal waktu. Tiba-tiba dah masuk asar, Allah, aku ni belum zuhur lagi ni. Itu pun kadang-kadang, jarang-jarang orang yang terlupa. Kalau memang orang ahli solat lah. Kalau memang kaki tak solat, bukan terlupa, pemalas. Maaf tuan-tuan. Jadi ingatlah kepada orang-orang yang sedemikian. Ingatkan anak-anak kita juga. Jangan nak qada salat. Tunaikan salat dalam waktunya. Melainkan ini 2 uzur saja yang Nabi sebutkan. Kalau sekiranya kita tak ada 2 uzur ni, segera tunaikan. Habis ustaz kita kerja ustaz. Yalah, walaupun kita kerja, ingat, kerja kita ni pun ada juga excuse. Kita nak ke tandas, nak buang air. Takkan tak boleh. Nak maaf kata tempat kerja juga kita nak buang air. Taklah. Okeylah, ke tandas 5 minit, 10 minit. Masa itulah kita pun ambil wuduk, kita siap-siap terus kita semayang. 5-10 minit. Janganlah yang sunat-sunat. Sunat-sunat tu nantilah kalau kat rumah. Ini kita tempat kerja. Kita pun jagalah juga kan kita yang waktu kerja. Tapi kalau sekiranya kita buat excuse, saya tengah kerja, saya kerja. Habis kalau lain waktu makan ada. Habis kalau waktu nak pergi tandas ada. Semua boleh. Tapi kenapa tak kena salat? Maaf tuan-tuan ya. Kalau saya cakap ni kasar ke apa, ini cuma kita cakap adik-beradik lah ya. Kalau ada terkasar bahasa saya minta maaf banyak-banyak. Jadi itulah dia tuan-tuan. Iaitu kita jaga waktu solat. Siapa yang jaga waktu solatnya dengan 5 waktu, maka Allah Ta'ala janjikan dia, ibadat dia tu, siapa yang jaga semayang ni 5 waktu ni, Allah Ta'ala bagi 5 anugerah. Pertama, Allah murahkan rezeki dia. Nampak kita susah payah kerja-kerja nak cari apa? Cari rezeki. Allah murahkan rezeki dia, mudah rezeki dia. Walaupun tak kaya, tak jadi millionaire, tapi cukuplah untuk dia anak isteri dia. Yang keduanya, Allah SWT lapangkan dia punya kubur dia. Luaskan kuburnya seluas mata memandang. Dan ketiganya, besok dia akan dapat buku amalan dia dalam tangan kanan. Besok di hari akhirat, buku-buku kita ni akan berterbangan di padang mahsyar. Cari mana tuan dia. Tengok dia punya IC number. S1126193. Ada IC number ke ustaz? Itu kata-kata sindiran lah. Maknanya dia carilah mana tuan dia. Mana si Ahmad, mana si Timah, mana si Zainab. Dia carilah. Pop, kena kepada tangan kita. Tangan yang mana? Kalau tangan kiri, itu mana ahli neraka. Na'udzubillah. Kalau tangan kanan, itu mana ahli syurga. Nampak tuan-tuan? Dan yang keempatnya, apabila dia menyeberang jambatan Siratul Mustaqim, dia akan menyeberang seperti kilat. Masya Allah. Dia pijak saya kaki di atas jambatan. Jambatan yang 1500 tahun perjalanan. Allah. Umur kita tak sampai 100 tahun pun. Kalau sampai pun tak tahu macam mana. Tetapi 1500 tahun perjalanan ini, 500 tahun mendaki, 500 tahun mendatar, 500 menurun, dia akan semberangnya seperti kilat. Dia pijak kaki kanan, terus kaki kiri nak langkah, dah dapat pintu syurga. Dia tanya pada malaikat Ridwan yang menjaga pintu syurga, mana jembatan Siratul Mustaqim? Dah lepas dah. Subhanallah. Allahumma ya Allah, kurniakanlah kami dapat menyeberang jembatan Siratul Mustaqim seperti kilat ya Allah. Tolonglah kami, bantulah kami, selamatkanlah kami ya Rahman dengan berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kelima, dia akan masuk syurga tanpa hisap. Tak ada soal jawab lagi. Tak ada tanya ini kenapa kau bagi ni, kenapa kau belanja ni, ini duit kau. Tak ada satu tak tanya lagi dah. Masya Allah, ini VIP ni. Terus masuk ke syurga. Masya Allah. Jadi itulah dia para jemaah sekalian ya. 5 anugerah ni Allah beri pada siapa? Orang yang jaga salatnya, jaga waktunya, wuduknya tadi kita cakap, dan kemudian khusyuknya, ikhlasnya kepada Allah, dan tata tertibnya. Dan ini semua cukup, insya-Allah Allah bagi dia 5 anugerah. Murah rezeki di dunia, luas kuburnya, dan dapat buku amalan tangan kanan, dan kemudian menyeberang jembatan Siratul Mustaqim seperti kilat, dan kemudian masuk syurga tanpa hisab. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, jadikanlah kami semua daripada golongan tersebut. Amin ya rabbal alamin. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita dah sebutkan tadi, pertama ilmu. Orang nak dapatkan salat khusyuk ni, nak dapat salat yang betul, yang sempurna, ilmu. Yang keduanya ialah wuduk, jaga wuduk dia. Yang ketiga ialah pakaiannya.
Yang keempat ialah waktunya, waktu solatnya. Yang kelima ialah kiblat. Dalam masalah kiblat ni, memanglah kita sekarang syukur pada Allah. Dengan alat-alat moden, jam kiblat ada, jam fajar aja, kita boleh tengok mana kiblat kita. Alhamdulillah. Kita punya handphone kita pun ada juga menunjukkan arah kiblat. Alhamdulillah. Kita pergi masjid, jangan cakap lagi lah memang arah kiblat. Nah, sekarang itu kiblat zahir, jasmani. Kiblat hati kita mana? Kita ada dua, tuan-tuan. Kita semua, everybody, kita ada dua. Ada dua. Kita ustaz satu ni satu. Itu jasmani. Rohani yang keduanya ialah rohani. Rohani tak ada, jasmani pun mati. Tak boleh jalan dah. Nampak? Jadi kita ada dua, tuan-tuan. Satu jasad, satu roh. Roh kita menghadap kiblatnya mana? Roh kita menghadap kiblatnya Allah. Sebab tu tadi disebutkan oleh, iaitu seorang ulama Hatim Al-Balkhi, seorang wali Allah. Bila dia semayang, hati dia menghadap pada Allah. Ingat pada Allah. Jadi jangan kita ingat lagi ke urusan dunia kita. Baca istighfar. Baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Baca qul a'udzu birabbin nas. Minta Allah lindungkan kita pada gangguan syaitan. Letak hati kita ni, aku sedang menghadap Allah. Allahu Akbar. Angkat takbir tu, hati kita sudah rasa gerun dah. Ingat niat apa yang kita nak salat. Dan hati kita terus rasakan Allah sedang melihat kita. Tapi jangan kita anggap Allah Ta'ala macam satu bentuk, satu rupa, satu jasad, satu benda. Jangan. Itu kamu sudah menyembah patung. Na'udzubillah. So, apa yang Allah Ta'ala kata? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak beranak dan tidak diberanakkan, dan Allah tidak serupa sesuatu pun. Apa pun tak ada. Jadi dalam hidup dunia kita ni, ustaz, macam mana Allah Ta'ala itu bukan jawapan kita di dunia. Besok akhirat barulah Allah bukakan hijab untuk sekalian ahli syurga. Ahli syurga saja. Ahli neraka tak dapat melihat Allah. Kenapa ya? Kerana Allah itu melihat Allah, zat Allah, itulah nikmat yang paling besar sekali dalam syurga. Bukan makan minumnya, bukan mahliganya, bukan bidadarinya. Walaupun itu semua nikmat, tapi nikmat yang paling besar sekali ialah melihat zat Allah. Bila kita melihat zat Allah, rasanya khusyuk, rasanya sedap, rasanya manis, rasa lazat. Tak mau kita nak alihkan pandangan kita. Kenapa? Begitu nikmat melihat zat Allah. Allahumma ya Allah, kurniakanlah kami dapat melihat zat-Mu yang mulia di yaumul qiyamah kelak dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Itu hadiah Allah kepada orang beriman. Tapi orang kafir, dia tak akan dapat melihat Allah SWT. Sebab itu bukan bahagian mereka, kerana melihat zat Allah adalah kenikmatan. Ya, para jemaah sekalian. Jadi hati kita jaga kiblatnya menghadap pada Allah. Jasmani kita menghadap pada Kaabah, kepada kiblat jasad. Tetapi di sini, kita mula daripada awal salat, kita jaga sampai akhir salat. Sebab itulah di sini berkata Luqmanul Hakim kepada anaknya, diwasiatkan, apabila kamu salat, kamu jaga hati kamu. Apabila kamu makan, kamu jaga tekak kamu, jangan ikut sedap saja. Apabila kamu masuk rumah orang, kamu jaga mata kamu. Jangan tengok orang yang rumah, langsir baru ke? Ustaz yang langsir ni lama tahun lepas ni. Apa ni? Kau masuk rumah orang ni, tengok-tengok orang yang rumah ke, ataupun datang ziarah rumah orang? Maaf tuan-tuan ya. Ini kadang-kadang sifat-sifat manusia yang perlu kita jaga. Jaga mata kita. Begitu juga adalah salat. Jaga hati kita. Kita makan, jaga tekak kita. Bila kita masuk rumah orang, jaga mata kita. Jangan, maaf kata, tengok sana, tengok sini. Jadi begitulah dia. Kita jaga hati kita. Tengah-tengah salat, datang fikiran tentang kita yang kerja kita. Astaghfirullahalazim. Terus menghadap balik pada Allah Ta'ala. Dan kalau boleh, kita dalam salat tu, selalu kita rasa hina diri kita. Rendahkan diri kita. Menganggapkan diri kita yang paling banyak dosa sekali. Jangan rasa kita, aku dah bagus, aku salat tarawih 20 rakaat, aku dah bagus, aku semayang tak tinggal, aku dah baca Quran dah berapa juz. Jangan kita ingatkan kebaikan kita, tapi kita rasakan diri kita yang kotor, yang busuk. Macam mana perasaan kita? Kalaulah kita masuk ke istana raja dengan pakaian kita yang kotor, yang berbau busuk, malu tak? Malulah, orang semua cantik-cantik, aku ni pakai kotor busuk. Itulah perasaan kita. Ya ustaz, saya pakai bersih. Itu zahir. Zahir kau cantik, Allah Ta'ala tak pandang. Tapi hati kau ni, batin kau ni, roh kau ni, itulah kita punya kotoran tuan-tuan. Allah Ta'ala ni sangat pemurah.
Kebaikan kita semua orang nampak. Kejahatan kita Allah tutupkan. Allah saja lihat. Andai kata kalau Allah belahkan dada kita, bukakan pada manusia kejahatan hati kita, Allah, satu dunia akan cemooh kita. Macam ini kau? Tak sangka macam ini kau? Sangka kau orang baik tapi macam ni. Allah, ya Allah, terima kasih ya Allah. Kau telah menutupkan sekalian keaiban kami dan kau hanya zahirkan kebaikan kami. Lakal hamdu wa lakal syukru ya Allah. Kami tahu kami bukan orang baik. Kami tahu kami banyak dosa. Tapi engkau telah sangat berpemurah kepada kami dan sangat rahim pada kami. Lakal hamdu wa lakal syukru ya Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Terima kasih kita pada Allah Ta'ala. Jadi itulah dia. Hati kita jaga pada Allah. Dan demikianlah yang keenamnya. Sekarang masuk bab niat. Jadi apabila kita niat, kita hendaklah yakin, sebenar-benar yakin yang kita ni tunaikan solat. Jadi mana kita jatuh niat ni Allahu Akbar ni, jangan ada was-was. Sebab tu dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala disunatkan kita melafazkan niat usalli fardaz zuhri atau usalli fardal maghribi atau sebagainya. Kenapa ustaz ni nak, orang kata ni bid'ah atau Nabi tak buat? Ialah itu pada perkataan orang-orang yang tak suka pada perkataan usalli. Tapi sebenarnya ulama ada sebabnya. Kenapa? Sebab dia mengingatkan kita apa yang kita nak jatuhkan niat. Jadi apabila kita yang baca usalli fardal maghribi, aku nak semayang fardu maghrib. Ini diingatkan dalam fikiran dia. Allah, aku salat fardu maghrib. 3 rakaat tunai kerana Allah. Kalau dia tak baca usalli, ialah tak baca usalli pun boleh sah juga. Tapi kadang-kala bila kita angkat takbir, Allah, aku semayang zuhur. Bukan, aku semayang asar. Semayang mana? Kan dah was-was. Sebab apa? Sebab dia tak bersiap sedia. Apa yang dia nak niat? Sebab tu di sini kita sebelum salat tu, kita dah siapkan diri kita. Salli fardhu zuhri. Jadi kita ingat, aku nak salat fardhu zuhur. Habis kalau ustaz kita tak baca usalli, tapi kita dah siap dan kita niat tu betul, tak apalah. Itu cuma membantu saja. Macam orang rabun nak baca Quran tak nampak. Tapi kena dekat-dekat baru nampak. Tapi kalau orang bagi dia cermin mata, alhamdulillah, terima kasihlah, jauh pun boleh baca. Kan senang. Itulah ibaratnya membantu. Bukanlah mana mesti dan wajib, tapi membantu. Dan begitulah kita dalam salat kita, niat kita itu lillahi ta'ala, ikhlas. Jangan ada kerana orang. Jangan kerana pak mentua tengok aku, kawan tengok aku, tak ada. Aku buat ni kerana Allah. Tapi memanglah kadang-kala syaitan dia akan menggoda kita. Kau semayang bagus lah. Orang tengok kau, pak mentua kau tengok kau bagus lah. Ini memang syaitan punya kerja. Kita pun lawan. Tidak, aku buat ni kerana Allah, bukan kerana siapa-siapa. Jangan lawan. Sebab itu tujuan syaitan. Bila kita lawan, kita berdialog dengan dia, kita yang tumpuan kita pada solat, kita lari. Akhirnya kita pun tak tahu berapa rakaat kita. Jangan kita lawan. Biarkan. Ignorekan dia. Tinggalkan dia dengan godaan dia. Yang penting hati kita tetap kerana Allah Ta'ala. Lepas solat, kita pun minta ampun pada Allah. Minta maaf daripada apa kekurangan kita dalam solat kita. Demikianlah dalam hati kita. Kita rasakan Allah Ta'ala senantiasa melihat gerak-geri kita. Kita rokok. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar, kita sujud. Kita rasakan. Sebab itu hikmahnya. Antara hikmah yang di mana kita menyebut Allahu Akbar dalam setiap gerak-geri kita. Apa makna Allahu Akbar? Allahu Akbar artinya Allah Maha Besar. Allah Maha Besar mana tak ada satu pun yang lebih besar daripada Allah. Tak ada satu kerja dunia yang lebih besar daripada Allah. Tak ada satu harta dunia yang lebih besar daripada Allah. Tak ada siapa manusia yang lebih besar daripada Allah. Jadi, bila kita tengah salat, kadang-kala syaitan atau diri kita sendiri khayal, ingat pada kerja. Kemudian bila nak rukuk, Allahu Akbar, Allah ingatkan kita balik. Allah yang Maha Besar, kerja tak besar. Waktu kita rukuk. Kemudian bila sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamd, bila kita terfikir lagi, tempat rumah pula, isteri aku masak apa ni buka puasa ni? Ini tengah sembahyang ni. Allahu Akbar, terus sujud. Ingat balik pada Allah. Masya Allah, setiap gerak-geri kita Allah Akbar. Allah nak ingatkan kita. Allah Maha Besar.
Hey, Allah Maha Besar. Tapi kalau kita faham, kalau kita menghayati, nah sekarang kita dah faham. Kita hidupkan dalam salat kita ini. Bila kita baca Allah Akbar, datangkan perasaan kita, Allah Maha Besar. Ini tak besar, ini kerja aku tak besar, ini kawan aku tak besar. Sekejap lagi kawan nak datang, biarkan dia. Aku tengah menghadap Allah ni, Allah Maha Besar. Masya Allah. Inilah tujuannya kita baca Allah Akbar. Inilah tuan-tuan dan puan-puan ya. Sebab tu dalam kita dalam ibadat solat ini, kita juga kena perhatikan. Bukan hanya Allah Akbar dalam niat saja. Lepas kita dah niat, lepas tu melilau pusing satu dunia. Kemudian kita pun tak tahu berapa rakaat. Kemudian Assalamualaikum, Assalamualaikum. Tanya dia, kau tadi baca surah apa? Surah apa? Kalau dia sembahyang jemaah, imam tu tadi rakaat pertama surah apa? Surah apa? Dia pun tak tahu. Pasal apa? Sebab dia tak bersama imam. Jasad saja bersama imam. Hati dia, rohani dia tak bersama imam. Tidak menghadap pada Allah. Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, maafkanlah kami, ya Allah, maafkanlah kami. Banyak kesalahan kami, ya Allah, banyak kesalahan kami, dosa kami banyak, ya Allah. Hanya kami mengharapkan rahmat-Mu, ya Allah. Kami tahu bulan Ramadan ini Kau bukakan pintu rahmat-Mu, Kau bukakan pintu pengampunan-Mu. Ampunkanlah kami, ya Allah. Ampunkanlah semua dosa kami yang zahir, yang batin, yang besar, yang kecil. Yang kami tahu, yang kami tidak tahu. Ampunkanlah salah silap kami sepanjang kami dalam ibadat solat padamu. Dalam kami berpuasa, dalam kami mengerjakan semua perintah-Mu. Kami tahu kami tak sempurna dalam melakukan ibadat padamu. Kami tahu ibadat kami tak ada seberat debu pun di hadapan-Mu, ya Allah. Hanya kami harapkan rahmat-Mu, ya Allah. Ampunkanlah kami, kasihanilah kami, bantulah kami untuk jadi hamba yang taat padamu. Kami tak mau jadi hamba yang derhaka padamu, ya Allah. Tapi kami lemah, kami dhaif, ya Allah. Kalau Engkau tak tolong kami, siapa lagi yang akan tolong kami? Kami tak ada Tuhan melainkan Engkau. Engkau sajalah Tuhan kami dan Engkaulah Tuhan alam semesta ini. Ikhlaskanlah hati kami dalam ibadat kami, dalam semua perkara yang kami kerjakan, ya Allah. Terimalah doa kami, kabulkanlah permohonan kami, ya Allah. Angkatkanlah penyakit COVID-19 ni pada negara kami dan semua negara-negara dunia, ya Allah. Ampunkanlah kami yang ada salah silap kami, ya Allah. Ya Allah, Kau jadikanlah anak isteri kami daripada orang yang mendirikan salat dengan sempurna, ya Allah. Jadikanlah masyarakat kami daripada orang yang mendirikan salat dengan sempurna, ya Allah. Bantulah kami supaya kami dapat mendirikan perintah-Mu dan meninggalkan larangan-Mu. Berikanlah kami kekuatan dalam iman kami, ya Allah. Jadikanlah hati kami dapat tumpu padamu, ya Allah, dalam salat kami, ya Allah. Ya Allah, terimalah puasa kami dan panjangkanlah umur kami sampai kami sempurnakan puasa Ramadan ini, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami semua pada golongan yang Kau lepaskan dari neraka-Mu, ya Allah. Demikian juga ibu bapa kami, adik-beradik kami, datuk nenek moyang kami, guru-guru kami dan sekalian para hadirin dan hadirat dan mereka yang mengikuti program online ini, ya Allah. Lepaskanlah kami dan ibu bapa mereka semua daripada neraka-Mu, ya Allah. Kami tahu rahmat-Mu sangat luas. Kami tahu Kau Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kami tahu Kau suka ampunkan hamba-Mu. Ampunkanlah kami, ya Allah. Allahumma innaka afuwan tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwan tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwan tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, mudah-mudahan apa yang sedikit kita muzakarah tazkirah Ramadan yang sebentar tadi dapat manfaatnya untuk kita sama-sama. Dan demikianlah sampaikan supaya ilmu itu bertambah-tambah lagi manfaatnya. Dan boleh kita share lah apa yang kita ikuti ini kepada kawan-kawan kita, pada grup kita, dalam FB kita, dalam WhatsApp grup kita. Kita share dengan mereka. Mudah-mudahan mereka juga mendapat manfaatnya. Mudah-mudahan bulan Ramadan ini, bulan yang Ramadan yang special, yang istimewa, membuka hati kita dan dijadikan hati kita orang bertakwa dan dimasukkan nur ilahi dan dibukakan pintu ma'rifat dan semoga kita semua sekali dikumpulkan Allah Ta'ala bersama dengan junjungan besar Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mendapat minum daripada tangan Nabi kita di telaga Kausarnya dan dapat menghadap wajah Nabi dan dapat mencium wajah Nabi kami. Allahumma amin ya rabbal alamin. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, itu saja untuk hari ini. Maaf saja dalam penyampaian saya salah silap dan terkasar bahasa, yang tersinggung perasaan. Yang benar semua datang pada Allah, yang salah silap itu semua daripada kelemahan dan kebodohan saya.
Maka dengan itu saya akhiri dengan memohon kepada tuan-tuan, kalau ada yang tertinggal mengikuti program online ini, mereka boleh ikuti juga pada waktu 9.30 malam ini, ada ulangannya. Dan demikian juga bolehlah kita share pada kawan-kawan untuk mereka mengetahui program kita ini setiap hari 5.30 petang, insya-Allah. Selagi Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat, mudah-mudahan dapat kita sama-sama bermuzakarah untuk kebaikan diri kita dalam ibadat kita pada Allah Ta'ala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.